Tahukah anda bahawa penguin pun berkahwin? Setiap musim mengawan, penguin jantan akan pergi mengembara tetapi bukan untuk mencari ikan, tapi cinta. Bila dia jumpa betina yang dia suka, dia akan hafal wajahnya dan mulalah misi mencari batu kecil yang perfect. Batu ini macam cincin kahwin belian, tapi bagi penguin, ia mestilah batu yang unik. Bila korang kahwin, isteri korang mesti nak cincin dengan batu belian yang besar kan? Samalah dengan penguin, batu yang dicarinya mesti licin, bersih dan berkilat. Bila dia jumpa, dia bawa batu itu dalam paruh, jalan ke arah betina dan letaknya dengan lembut di kakinya. Kalau si betina abaikan, maknanya rejection. Tapi kalau dia ambil, itu tandanya yes. Lepas berkahwin, mereka bina sarang dari batu, besarkan anak dan akan kembali bersama setiap musim mengawan. Dalam dunia penuh ais dan ribut, penguin pun tahu cinta perlukan usaha.